Okay, hai. Abang nak tunjuk korang tutorial pakai Bella scarf. Yang mana Bella scarf ni abang suka sebab dia tak kedut. Korang tak percaya, abang nak tunjuk. Sebab dia menggunakan material dibuat daripada moss crepe. So, abang ambil daripada paper bag ni. Paper bag ni memang macam ni je lah. Tak lipat lah, memang letak macam tu je. So, dah terus ambil, tak iron pun. Dia, nampak tak? Tak kedut kan? So, abang terus sarung je. So, setiap perempuan mesti kena ada tudung sarung. Memang wajib sebab apa? Kita dah duduk kat rumah kan, bentar lagi nak raya. So, nanti bila orang datang, sarung je lah. Dah siap. Tak payah nak kena apa, kadang-kadang shawl nak kena lilit lah, tak kemas lah apa kan. So, dia terus dah siap. So, tadi saya pakai shawl kat dalam kan. So, kena betulkan sikit lah. Nak tunjuk korang labuh dia macam mana tu semua. Okay. Okay tak? So inilah dia. Dia boleh yang best je sebab suka pakai melekat dekat muka. Ada setengah orang kalau jenis suka yang pakai ada awning, korang boleh juga pakai awning. So korang betul-betul kan. Lepas tu ada awning. Tapi kalau setengah orang yang jenis suka yang melekat dekat muka, korang tarik je ataupun korang pakai pin dekat bawah ni. So dia dah jadi terbentuk. So, sebab best suka yang jadi melekat. So, macam tu je lah. Okay tak? Dah siap.